Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Ya Allah, tunjukkanlah kami yang benar itu adalah benar dan permudahkanlah bagi kami untuk mengikut kebenaran tersebut. Wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya Allah, tunjukkanlah kami yang batil itu adalah batil dan permudahkanlah bagi kami untuk menjauhkan diri daripada kebatilan tersebut. Wahdina limakhtulifa fihi minal haqqi bi'idnik. Bila kami petunjuk dalam isu-isu yang diperselisihkan dengan izinmu, innaka tahdi man tasha' ila siratim mustaqim. Sungguhnya engkaulah memberikan petunjuk kepada siapa yang kau inginkan ke jalan yang lurus. Na'udzu bikalimatillahi tammah min kulli syaitanin wahammah wa min kulli ainin lammah. Muslimin muslimat dirahmati Allah, pertama-tama terimalah salam ukhuwah daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang saya ucapkan kepada semua ke dalam sesi kita pada hari ini. Pada hari ini kita nak mengupaskan, mensyarahkan hadis ke-91 daripada kitab Umdatul Ahkam karangan Imam Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Hadis ke-91 berbunyi an Abi Qatadah Al-Ansari radhiyallahu anhu. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yusalli wa huwa hamilun Umamah binta Zainab binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wali Abil Aus bin Ar-Rabi' bin Abdi Syams fa idza sajada wada'aha wa idza qama hamalaha. Yang artinya daripada Abu Qatadah Al-Ansari radhiyallahu an bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat sambil menggendong ataupun mendokong Umamah binti Zainab binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam riwayat Abu Aus bin Rabi' bin Abdi Syams dinyatakan jika sujud baginda sallallahu alaihi wasallam meletakkan Umamah dan jika berdiri baginda sallallahu alaihi wasallam menggendongnya semula. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim rahimahumullahu taala. Jadi hadis ni kita lihat hadis berkaitan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam mendirikan salat. Hadis ini menunjukkan kepada kita Nabi sallallahu alaihi wasallam mendirikan salat dalam keadaan mendukung Umamah, kan, yang merupakan cucu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan hadis ini, berdasarkan teks hadis ini, dia menunjukkan kepada kita yang Nabi sallallahu alaihi wasallam bila mendukung bayi ataupun bila mendukung kanak-kanak ketika mana mendirikan salat, bila ingin sujud, Nabi sallallahu alaihi wasallam akan meletakkan budak tersebut, dan apabila Nabi berdiri, Nabi sallallahu alaihi wasallam akan mendukungnya semula. Jadi apakah pengajaran-pengajaran penting yang boleh dikeluarkan daripada hadis yang pendek ini? Ada beberapa pengajaran penting yang kita nak kongsi berdasarkan pemerhatian para alim ulama kita. Pengajaran yang pertama yang boleh diraih daripada hadis ini menunjukkan dibenarkan untuk mendukung bayi dalam solat. Baik solat itu adalah solat fardu maupun solat sunat. Nabi SAW pernah mendukung kanak-kanak ketika mana mendirikan salat. Jadi berdasarkan perbuatan Nabi SAW itu menunjukkan kepada kita pun sebagai umat Nabi SAW, tak kisahlah kita ni seorang lelaki ataupun seorang wanita, boleh kita mendirikan salat dalam keadaan mendukung bayi. Walaupun kita tahulah dirikan salat mendukung bayi ni ada challenge sedikit, kan, especially kalau budak tersebut menangis, kan, ataupun dia tendang-tendang kita, kan. Tapi dibenarkan, kan, satu keringanan yang diberikan dalam Islam, kita boleh mendirikan salat dalam keadaan mendukung bayi. Kita dukung dia, kan, bila kita sujud kita letakkan dia ke tanah,
Bergantunglah kepada space yang ada, ruang yang ada. Kalau kita solat sendiri, kita nak letak dekat sebelah kiri boleh, kan? Dekat sebelah kanan boleh, dekat sebelah depan bila kita nak sujud, kita boleh turunkan dia. Letak dekat mana ruang kosong yang ada. Sama ada di hadapan, di sebelah kanan, di sebelah kiri. Itu kalau kita solat bersendirian. Adapun kalau kita solat berjemaah, kan kalau solat berjemaah, ada orang kat sebelah kiri kita, ada orang kat sebelah kanan kita. Kalau kita mendukung bayi, carilah ruang. Carilah ruang yang sesuai, yang cukup untuk budak tersebut agar dapat kita letakkannya ke tanah apabila kita mendirikan solat, apabila kita sujud especially. Adapun dalam keadaan berdiri, kita akan mendukung bayi tersebut. Jadi hadis ini menunjukkan boleh kita mendukung bayi ketika mana mendirikan solat, itu tidak menjadi masalah, baik solat fardu ataupun solat sunat. Yang kedua, kata para alim ulama kita, hadis ini menunjukkan tentang sifat tawaduk dan kasih sayang Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sayang sangat Nabi sallallahu alaihi wasallam kan kepada umatnya. Sayang sangat Nabi sallallahu alaihi wasallam hatta kepada kanak-kanak dan kepada bayi. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam mencintai. Kan sampai dalam solat pun Nabi sallallahu alaihi wasallam mendukung budak, mendukung kanak-kanak ketika mana sedang mendirikan solat. Kan itu menunjukkan tentang sifat rendah diri, sifat tawaduk dan juga sifat kasih sayang yang ada pada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pengajaran yang ketiga yang kita nak kongsi dengan antum pada malam atau pada hari ini adalah pergerakan dalam solat boleh dibahagikan kepada beberapa kategori. Nabi SAW bila mendirikan solat dalam keadaan mendukung bayi, pasti perlukan kepada pergerakan. Kan kita nak letak budak tu kat bawah, kita nak angkat dia. Kalau budak tu tendang-tendang kita kan, kadang-kadang kita bergerak sedikit. Kan? Jadi di sini timbul persoalan. Pergerakan ni dalam solat, adakah dia membatalkan solat? Pergerakan seperti kita mendukung bayi, kita meletak bayi kat bawah, kat tanah. Kan ketika mana kita sujud, adakah perbuatan-perbuatan ini membatalkan solat ataupun tidak? Nak jawab soalan sedemikian rupa, sebahagian di kalangan para alim ulama kita membahagikan pergerakan yang dilakukan oleh kita dalam solat boleh dibahagikan kepada beberapa kategori. Dan setiap kategori ini mempunyai hukumnya yang tersendiri. Kategori yang pertama adalah gerakan-gerakan yang wajib. Harakah wajibah. Iaitu pergerakan-pergerakan yang wajib. Wajib kita lakukan dalam solat. Apa contoh pergerakan yang diwajibkan, yang falls under wajib ni dalam solat? Kata sebagian ulama, ciri-cirinya adalah pergerakan yang menentukan sahnya solat. Kita wajib bergerak. Kalau kita tak bergerak, takut-takut dia akan menjejas keabsahan solat tersebut. The validity of the prayer. Kita nak bagi contoh. Kita bagi contoh, kita solat, kita pakai baju, tutup aurat, kan? Kita pakai songkok. Bila tengah-tengah solat tu, contohlah, kita dapati ada najis dekat songkok kita. Kita tahu yang ada najis dekat songkok kita. Sedangkan kita ni kalau mendirikan solat, pakaian kita, songkok kita hendaklah bersih ataupun suci daripada najis. Jadi kalau dekat pertengahan solat, kita dapati ada najis dekat songkok kita, apakah yang perlu dilakukan? Kata para alim ulama, hendaklah kita buka songkok kita tu. Kita buka. Dan kata sebahagian di kalangan ulama, untuk membukanya pada ketika itu boleh sampai kepada tahap wajib. Kerana kita ni bila mendirikan solat, pakaian kita mestilah bersih. Kan, suci daripada najis ataupun daripada najis kotoran. Jadi pada ketika itu pergerakan boleh sampai kepada peringkat wajib. Kan, sebagaimana yang pernah berlaku dekat Nabi SAW, Nabi solat, kan, dan Jibril datang, malaikat Jibril alaihi salam datang dekat Nabi SAW menghabarkan kepada Rasul SAW
di bawah kasut Nabi SAW ada kotoran, maka ditanggalkan oleh Rasul SAW dalam solat. Itu menunjukkan kalau contohlah dekat songkok kita kan ada najis, dan kita dapat tahu ketika mana dalam pertengahan solat hendaklah kita tanggalkan, hendaklah kita buka songkok kita itu, dan pergerakan tersebut boleh sampai kepada peringkat wajib. Contoh yang lain yang termasuk dalam pergerakan yang wajib kata para ulama adalah sebagai contoh kita sedang mendirikan solat, kan, menghadap ke satu arah. Cuma tanpa kita sedari arah tersebut sebenarnya bukan arah kiblat. Kita tersilap. Kemudian datang seseorang tu, dia habarkan kepada kita. Waktu tu kita tengah-tengah solat, masih dalam pertengahan solat, datang seseorang tu, dia habarkan kepada kita, dia kata yang kiblat kita salah. Kemudian dia tunjukkan kiblat yang betul. Kan? Jadi Ustaz, kalau kita solat menghadap ke kiblat yang salah, kan? Kemudian orang beritahu kita tentang kiblat yang betul, arah yang betul, dalam keadaan kita masih lagi dalam pertengahan solat, maka pada ketika itu wajib kan untuk kita palingkan badan kita menghadap ke arah kiblat yang betul. Tak boleh kita berterusan menghadap ke arah kiblat yang tak betul ataupun arah yang salah. Jadi sebahagian pergerakan dalam solat ini boleh sampai kepada peringkat wajib. Kategori yang kedua adalah pergerakan-pergerakan yang diharamkan. Harakah, muharramah. Pergerakan yang diharamkan antara ciri-cirinya adalah pergerakan yang banyak, yang dilakukan berturut-turut dalam keadaan bukan darurat. Tak ada necessity, tak ada keperluan. Kita bergerak dengan banyak secara berturut-turut dalam solat. Sedangkan pergerakan-pergerakan tersebut itu semua tak diperlukan. Tapi kita tetap bergerak. Cuma ada sedikit perbahasan di kalangan ulama. Apakah yang dimaksudkan dengan banyak? Ini ada sedikit perbincangan. Ada sebagian ulama mengatakan banyak ataupun sedikit, dia ikut uruf, dia ikut adat kebiasaan. Sebagian ulama pula, terutama dalam mazhab Syafi'i, mereka berpandangan pergerakan yang banyak adalah pergerakan 3 kali berturut-turut dengan menggunakan anggota yang besar. Kan? Jadi mazhab Syafi'i mereka membataskan kepada 3 pergerakan. Secara berturut-turut menggunakan anggota yang besar batal solat. Sedangkan mazhab yang lain mereka mengatakan banyak ataupun sedikit itu adalah mengikut uruf, mengikut adat kebiasaan. Kerana tidak pernah ditentukan tentang bilangan perbuatan banyak ini dalam Al-Quran maupun dalam sunnah Rasul SAW. Itu kategori yang kedua. Kategori yang ketiga adalah harakah mustahabbah. Pergerakan-pergerakan yang hukumnya mustahab ataupun yang disunatkan. Apa cirinya? Cirinya adalah pergerakan untuk melakukan sesuatu yang mustahab dalam solat. Kita bergerak dalam solat untuk melakukan sesuatu yang mustahab. Sesuatu yang disunatkan dalam solat. Okay. Hukumnya adalah mustahab. Hukumnya adalah sunat. Dan sebagai contoh, kita lihat dekat bila kita solat berjemaah, dekat depan kita, kita nampak ada satu ruang kosong. Ada satu gap kat depan. Kan? Orang depan dia pergi toilet, dia tinggalkan solat jemaah tu, kemudian ruang dia kosong. Jadi kita bergerak ke depan untuk mengisikan tempat kosong tu. Apa hukum kita bergerak pada ketika itu? Kata para ulama, hukumnya adalah mustahab. Hukumnya disunatkan untuk kita merapatkan saf, mengisikan saf-saf kosong. Jadi bergerak untuk mengisikan ruang-ruang kosong dalam solat berjemaah itu adalah sesuatu yang disukai. Kan, itu adalah sesuatu yang mustahab kan, yang disunatkan. Pergerakan kategori yang keempat adalah pergerakan yang bersifat mubah. Dibenarkan, permissible movements.
Apa cirinya? Adalah pergerakan yang sedikit kerana terdapat keperluan atau pergerakan banyak dalam keadaan darurat. Jadi pergerakan mubah ni dia ada sedikit penjelasan. Termasuk dalam pergerakan mubah maksudnya dibenarkan. Kita tak kata dia wajib, kita pun tak kata dia sunat, tapi dia mubah, dibenarkan. Contohnya adalah pergerakan sedikit kerana terdapat keperluan. Antara contoh yang diberikan oleh ulama adalah tentang peristiwa Nabi SAW mendukung bayi ketika mendirikan solat. Jadi kalau orang tanya, Ustaz, apa hukum kita mendukung bayi? Dan biasalah bila kita dukung bayi dalam solat, kita perlu bergerak kan. Kadang-kadang perlu bergerak sedikit. Kan? Jadi apa hukum kita ada pergerakan sedikit? Kan ketika mana kita mendukung bayi, kata para ulama mubah, dibenarkan. Ataupun pergerakan banyak dalam keadaan darurat. Contoh yang diberikan oleh para ulama adalah solat dalam keadaan perang. Solat dalam keadaan perang kan, kadang-kadang barangkali orang tu sedang berlari, kemudian didirikan solat. Boleh ke Ustaz? Kata para ulama boleh. Tak jadi masalah. Dalam keadaan perang ni dia kes pengecualian. Exceptional cases. Yang mana diberikan kelonggaran. Kalau perang dah bermula, orang tu dirikan solat, kalau dia boleh solat dalam apa jua keadaan. Dalam keadaan berlari, kan? Apa jua keadaan. Walaupun berlari itu adalah pergerakan yang banyak, tapi dibenarkan dalam keadaan darurat. Dan yang terakhir sekali adalah pergerakan makruh. Pergerakan-pergerakan yang dihukumkan sebagai makruh, iaitu pergerakan yang sedikit yang tidak diperlukan dan tidak ada kaitan dengan kepentingan solat. Dia bergerak tak banyak, sikit, tapi pergerakan yang sedikit itu adalah unnecessary movements yang sebenarnya tidak diperlukan. Contoh macam orang tu solat, kemudian tiba-tiba dia pegang janggut dia sikit. Lepas tu dia letak tangan balik kan dekat badan dia. Sedangkan tak diperlukan pun. Kan kita solat nak pegang janggut sebagai contoh. Jadi kalau ada orang solat kan, dia pegang janggut dia, kita kata tak batal solat tu, tapi makruh. Hukumnya adalah makruh. Kerana dia tak ada kaitan dengan kepentingan solat. Lainlah kalau gatal ke apa kan, itu lainlah. Tapi kalau tak gatal, tapi pegang janggut sebagai contoh, maka hukumnya boleh sampai kepada tahap makruh, kata sebahagian di kalangan ulama. Jadi itulah di antara pengajaran-pengajaran penting yang boleh kita raih daripada hadis ke-91 daripada kitab Umdatul Ahkam. Kalau sekiranya ada kebenaran dalam apa yang saya sampaikan, itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau sekiranya ada kesalahan, kesilapan, kekurangan dalam penyampaian, itu datang daripada diri saya sendiri. Saya minta ampun kepada Allah dan saya bertaubat kepadanya. Kita tutup dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.